La ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Kita zikir sama-sama Allahumma inna Nas'aluka Ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba Wa amalan mutakabbala Ya Allah Sesungguhnya kami Kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat rezeki yang baik dan amalan yang diterima Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur Ya Allah dengan Engkaulah kami berpagi-pagi dan dengan engkaulah kami berpetang-petang dan dengan engkaulah kami hidup dan dengan engkaulah kami mati dan kepada engkaulah kami dibangkitkan. Yang saya hormati Tuan Haji Jamaluddin, Pengusi Masjid Al-Muttaqin, juga Adik Jatuan Kuasa, serta para imam tuan-tuan imam tuan-tuan bilal tuan-tuan guru ustaz-ustaz ustazah-ustazah muslimin muslimat hadirin hadirat yang dikasihi sekalian alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini dapat lagi kita menyambung tadabbur kita menuju surah an-naba untuk ayat yang ke-12 dan hingga ayat yang ke-16 insya-Allah Baik kita lihat muka surat 582 di dalam al-Quran kita. A'udzu billahi minasy rajim Wa banayna fawqakum sab'an syidada وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا wajannatin alfafa Dia Allah sebut dalam ayat yang ke-12 wa banaina wa dan banaina telah banaina telah membina oleh kami Jadi banaina telah membina oleh kami sesuatu apa dia yang Allah bina tu kat situ? Fauqakum di atas kamu sab'an akan tujuh syidadat yang kukuh. Jadi Allah bina satu binaan. Binaan yang kukuh. Jadi bahasa Melayu pun kita sebut binaan sebab bahasa Arab lah. Binaan, bina. Cuba tengok dalam surah 2 ayat 22. Kesurah empat, surah dua ayat dua puluh dua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. dalam ayat ini adalah sebut binaan Dekat mana Allah sebut binaan tu? Allazi ja'ala lakum. Dialah yang telah menjadikan bagi kamu al-ardha akan bumi itu firasyan ai mihadan dalam surah An-Naba mihadan. Itu apa dia? Hamparan. Was binaan dan dia menjadikan langit sebagai binaan. Jadi binaan Binaan ini adalah membina suatu benda yang tinggi Membina suatu benda yang tinggi Bangunan ataupun binaan Bahasa Melayu pun kita sebut apa? Binaan Jadi orang Arab sebut binaan itu ialah atap Benda yang tinggi, yang dibina tinggi itu Juga sebagai atap Iaitu sakofan Dalam perkataan lain dia dalam surah 21 ayat 33 Yang semakna dengan binaan 21 ayat 30 32 21 32 muka surat 324 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون wajalna samaa dan telah menjadikan oleh kami akan langit. Tadi dalam surah Al Baqarah, Alladhi jaala lakumul ardo firashan was samaa binaan. Makna yang sinonim dengan binaan dalam Quran ialah sakofan. Sudah situ apa Allah sebut itu sakofan sebagai atap atau bumbung lah. Jadi bahasa Arab disebut binaan itu maksudnya bumbung bangunan yang tinggi binaan yang tinggi ataupun dengan maksud satu benda yang paling atas tu bumbung di sini Allah sebutkan sifat bumbung tersebut mahfudza mahfudza yang dipelihara yang dipelihara jadi langit yang Allah ciptakan ini tujuh yang kukuh tujuh yang kukuh itu berapa lapis maksudnya tujuh tujuh lapis macam dulu kita terabur dalam surah Al-Mulk Allah ceritakan kebesaran Allah Tentang langit yang paling rendah sekalipun Dah terlalu hebat Untuk kita Nak menyombong kepada dia Apa yang Allah hiaskan pada langit yang paling rendah sekali Dia tujuh lapis Tapi yang paling rendah sekali Allah hiaskan dengan apa? Ha, dengan bintang-bintang dalam surah 67 ayat yang ke-5 67 ayat yang ke-5 67 ayat yang kelima. Baca daripada yang ketiga. Ayat ketiga sampai kelima. Muka surat 562. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وعاتدنا لهم عذاب السعير Jadi Allah lah yang Maha Berkat itulah yang telah menciptakan tujuh lapisan langit yang tibaqa yang berlapis-lapis yang bertingkat-tingkat. Ma <tid> tara fi khalqir rahmani min tafawut. Tidak engkau melihat pada ciptaan Ar-Rahman itu min tafawut, ketidakseimbangan. Farjiil <tid> basara. Cuba ulang balik penglihatan kamu itu. Adakah kamu melihat sedikit pun, jumpa tak pada kamu, uh, sebarang kecacatan? Jadi tadi Allah kata dalam surah An-Nabak, Sab'an, Syidadan. Sab'an, apa tadi sab'an sidad dan tujuh yang kukuh mahfuzan tadi yang surah 21 32 Allah kata mahfuzan ter terpelihara jadi Allah membuat satu binaan ataupun Allah membuat bumbung yang tinggi dalam keadaan dia sangat kukuh sangat kukuh dan terpeli terpelihara. Jadi kalau kita buat bangunan ni kalau bahagian bawah tu apa nama? roboh, apa jadi dekat atas? Roboh sekali. Dan kita tahu langit yang Allah cipta ni dia semakin tinggi sifat dia semakin semakin besar. Dia tak macam kita buat Kita punya lainlah Sikit bangunan struktur kita Tapi Allah punya Bumbung itu semakin tinggi Naik ke tujuh Ini yang pertama Dia makin besar, makin besar, makin besar Sebab di atas langit Allah nanti Ada makhluk yang lain pula Seperti kursi Kursi itu jauh lagi besar daripada langit Di atas kursi ada arash Arash dengan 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 kursi macam mana Nabi kata Kursi itu seperti Sebentuk cincin yang dicampak di padang Sahara yang besar tu. Jadi aras tu lagi besar daripada Kursi Kursi tu pula meliputi pula tujuh yang tadi ni Jadi kita dekat mana? Bumi ni Bawah sekali tu kerdil sangat-sangat Jadi bila kita lihat ke atas Allah tengokkan kepada kita Tentang langit yang paling rendah Ayat yang ke tu Walakad zayyanna sama ad dunya bimasabih dan benar-benar kami telah hiaskan langit yang paling rendah Langit dunia tu maksudnya yang paling rendah Dulu kita bincang dah Ad-dunia tu maksudnya yang paling rendah Yang nombor satu ni Ad-dunia Iaitu paling Ni isim tafdil nama dia Dalam bahasa Arab dipanggil panggil isim tafdil untuk muannas kata nama perbandingan lebih iaitu yang paling atau yang lebih rendah apa yang Allah hiaskan pada langit yang paling rendah itu bintang-bintang ha, masabih iaitu pelita-pelita yang dimasukkan di sini adalah bintang-bintang jadi kita pun tahu bintang paling dekat dengan bumi apa dia bintang paling dekat dengan bumi eh ha, tu planet kan matahari ah ya? matahari dengan bumi pun berapa jauh dah tuan-tuan boleh tengok dalam youtube ada animasi tunjukkan saiz bumi lepas tu dia comparekan dengan mari last kali dengan matahari bukan last kali, lepas tu dengan matahari berapa nisbah dia tu terlalu jauh tapi matahari yang amat besar tu pun masih lagi berada di bawah langit yang pertama kemudian bintang tu bintang paling dekat yang itu hari yang Selalu dah saya cerita Bukan cerita sebut benda ni Yang baru 2-3 tahun lepas tu Doktor boleh cek balik betul tak Tentang Bintang yang berlaku Dia dah tua lalu dia pecah Dia matilah Lalu berlaku apa dia Dipanggil apa black hole kan Lohong hitam Dikatakan lah di segi perkiraan manusia black hole tu bintang yang paling tua yang yang tua yang dah pecah itu jarak dia dengan bumi pun 54 juta tahun cahaya. Kan? Betul kan? Eh? 54 juta tahun cahaya. Dia kira jarak dah jauh ni pakai cahaya jarak dia kan. Bukan pakai kilometer pakai jarak cahaya. Matahari dengan bumi 8 minit. Yang kita tengok hari ni, sekarang ini nanti kita tengok cahaya tu adalah 8 minit yang lepas. Cukup jauh dah tu. kan cahaya bergerak laju. Tapi semua itu di mana? Di bawah langit yang pertama. Pernah tak kita jumpa langit-langit ataupun bintang-bintang itu, dia berguguran, jatuh atas bumi ini? Tak pernah. Maksudnya apa? Dia terpeli, terpelihara. Siapa yang pelihara itu? Maksudnya sistem tersebut tu. Yang Allah jadikan matahari itu tetap berada di bawah langit pertama, di atas orbit masing-masing. Allah tetapkan mereka. Dalam surah Yasin, cuba kita tengok. Surah 36. ayat 39 ayat 38 39 36 surah 36 ayat 38 39 بسوره 442 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار Wahai semua yang ada dan matahari ia beredar pada orbit, pada tempat menetap, mustaqar. Mustaqar tu macam bumi, bumi, ni. Allah kata dalam surah Al-Baqarah kan bumi, sebagai mustaqar kepada manusia. Tempat menetap. Jadi kalau kita kata saya nak duduk kat marih, tak payahlah. Memang Tuhan yang menciptakan kita ini telah menetapkan mustaqar kita iaitu tempat menetap. Mustaqar tu maksudnya tempat menetap. Stay kat situ. Di mana untuk manusia di bumi. Jadi matahari tu sendiri pula pun ada mustaqar dia. Jadi dia tak boleh berubah, dia tak akan pergi ke tempat lain. Bumi apa minta maaf, matahari itu dia akan beredar pada mustaqar yang telah ditetapkan zalika takdirul azizil alim. Yang ni yang kalau kita belajar kat sekolah dia tak letak yang ini. Melainkan cikgu sekolah yang bagi tahu. Dalam dalam kita punya buku dia tak bagi tahu siapa yang menetapkan tu bumi tu ataupun matahari ke bintang yang berada di atas orbit masing-masing itu. Siapa yang tetapkannya? Zalika takdir itu adalah ketetapan siapa? Al-Aziz. Apa maksud Al-Aziz? Yang maha perkasa iaitu yang maha menyeksa siapa saja yang dia kehendaki Sebab apa? Sebab tadi kita nanti kita tengok balik ayat yang ni Manusia ni dia tengok langit Tapi dia berpaling daripada kebesaran Allah tu Lagi yang maha mengetahui Kemudian Allah kata pula bintang wal qamar uh, ni bulan qaddarnahu kami tetapkannya manazila tempat-tempatnya sehinggalah ada kal arjunil qadim malam tadi dah cerap nampak apa cuba tengok tu kata urjunil qadim dia terjemah apa tu seperti urjun itu tangkai kurma yang tua tuan, tuan balik google perkataan ni urjunil qadim ni kan kita punya pokok kurma bukan kita punya pokok kurma lah kat pokok kurma tu dia ada tangkai yang nanti keluar dia punya buah tu dia melengkung macam tu Sama macam apa Anak bulan tu lah Yang kita tengok bila masuk je bulan Nampak macam tu je betul-betul bengkok -betul macam tu Tengok dalam Facebook mana tadi Beberapa apa, Bahagian falak dikeluarkan gambar Syakban punya uh, Anak bulan Memanglah itulah kal urjunil qadim jadi semua tu sistem yang berada di bawah mana? Di bawah langit tadi tu. Terpelihara tak daripada dulu sampai sekarang Mana ada pernah terusik Lepas tu orang puji Jepun punya sistem LRT dia kan Orang puji kan Sebab apa? Waktu dia sangat tepat Saya ada orang Arab tu dia buat dokumentari Program dia santai je Dia kata tengok ni Apa minit lagi? Dia kata tunggu sekejap Tepat pun sampai Semua so, orang komplain Kalau kat KL komuter ke apa kan lambatlah setengah jam. Dia tunjuklah kat negara Arab dia macam mana. Jadi sistem dia terpelihara. Jadi sistem tu yang kecil pun orang dah puji dah Jepun macam-macam hebat. Wujudlah dasar pandang ke timur. Sekarang cuba kita lihat yang lebih besar lagi kata Allah. Cuba kamu lihat langit. Pernah tak kamu jumpa kecacatan? Tadi Allah tanya surah Al-Muq. Lepas Allah tanya dua kali. Ulang sekali lagi. Cuba tengok betul-betul. Sebab apa suruh ulang lagi? Ha, buka balik ni 21.32 ni Apa Allah kata tentang manusia Di hujung tu Allah sebut apa 21.32 Di hujung tu Ke surat 324 Tadi kita baca dah kan ayat ni kan? Kan Allah kata Allah jadikan kami jadikan langit itu saqafan. Apa dia saqafan? Bumbung ataupun atap. Cuba tengok masjid kita, atap kita, bawah dia ada apa? Bawah dia ada chandelier, bawah dia ada lampu-lampu, bawah dia ada kipas. Bawah langit Allah yang tujuh tu, tapi yang paling rendah dulu cerita. Sebab apa yang kita nampak yang zahir yang paling rendah tu. Yang atas tu tak tahu macam mana hebat yang atas tu pula. Tak tahu. Tapi yang paling rendah tu pula dengan apa dia? Sistem bintang, matahari, bulan. Yang sistemnya teratur, tak pernah diusik, tak pernah berlaku dentuman di antara satu sama lain ke. Betul kan? Itu terpelihara yang kalau kita kita ambil contoh tadi sistem pengangkutan ke Jepun orang puji eh, kita kena contoh Jepun sebab apa nampak kehebatan itu yang kita baru cipta tapi yang manusia yang Allah cipta ni dia nampak benda tu dia akui tak akui tapi dia berpaling kata Allah tu di hujung Allah kata wahum an ayatiha mu'ridun